Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita jumpa masih lagi pada awal untuk sama-sama kita masuk dalam solat malam ini. Kita buat isian sedikit pada malam ini. Kalau sekali sama-sama kita akan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam ini kita diberi kesempatan bersama-sama kepada Rasulullah SAW. Kita akan masuk surau mengucapkan kasih sayang kepada semua rombongan daripada segala daripada para mufawadah di sekitar Stamua ya. Untuk surau Al-Quran jauh di hujung sekali. Tidak di hujung atau di sepat atau di pintu ke bandar. Kami di hujung nanti sangat pagi. Saya kira untuk pemerintah masa jadi malam ini kita sedikit sekiranya usia yang akan disampaikan Ustaz Amirul. Ustaz Amirul tadi. Jadi saya kata nama Ustaz Amirul. Maaf saya Ustaz. Jadi mendengarkan masa saya pun Ustaz tadi meneruskan sesi tazkirah kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Sama-sama kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan kita hadirkan bacaan apa kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada para ahli keluarga baginda, para sahabat baginda, para tabi'in, tabi'in, kepada para salafun salih, kepada para awliya, para syuhada, para salihin, kepada para ulama-ulama yang benar, pada sekalian guru-guru kita, ibu bapa kita, muslimin dan muslimat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selawat dan salam atas junjungan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersama kita pada malam ini di rumah Allah ini, Surau Baitur Rahman. Pertamanya saya ucap terima kasih kepada PDP, pengurusi surau, imam, wilayah dan semua ahli jamaah kuasa, program santai komuniti. Alhamdulillah, andai pada pagi tadilah dimaafkan tak berkampung di sini seminggu esok program santai komuniti dengan berbagai pengisian, dengan berbagai program, dengan berbagai aktiviti yang dijalankan. Jadi pada malam ini kita sebagai pengisian rohanian, pengisian hati kita, jiwa kita, InsyaAllah sedikit kadar perkongsian pada semua yang hadir pada malam ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim.
firman Allah Subhanahu wa taala, katakanlah wahai Muhammad, sekiranya kamu ingin mendapatkan cinta Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku, yaitu ikutlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kamu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, kamu akan mendapatkan cinta Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum, akan mendapat keampunan Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, daripada ayat ini adalah satu isyarat, ini adalah satu berkata makna yang sangat besar yang Allah ingin mengajar kepada kita semua. Betapa kita nak mendapatkan cinta Allah, nak mendapatkan keredaan Allah, nak mendapatkan kebaikan daripada Allah, mesti melalui jalan mengikuti jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah syarat, ini adalah pintu. Kita nak mendapat syurga Allah, nak mendapat keredaan Allah, nak mendapatkan kebaikan dari Allah, kita tak boleh dengan meninggalkan jalan Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kekasih Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling dicintai oleh Allah. Jika kita benar mencintai Allah, pasti kita akan mencintai kekasih. Mesti wajib kita cinta kekasih. Kalau kita benar nak mendapat cinta Allah, wajib kita ikuti apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hari ini kita mengadakan program bukan sekadar program, bukan sekadar beraktiviti, tetapi sebenarnya kita sedang mengikuti sunnah, jalan-jalan yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan hanya jalan ibadah, jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan hanya berada di surau masjid, bukan hanya banyaknya duduk baca Quran, duduk di tikar-tikar sejadah, itu sahaja yang dikatakan jalan Nabi. Bila kita sebut jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, secara umumnya ada dua pembahagian. Ada dua jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Nabi membawa kita dengan jalan ketuhanan, jalan kita mengenal Allah. Dan sebab itulah antara pengisian yang kita bawa dalam program ini adanya qasidah, adanya selawat, adanya puji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini apakah tujuannya? Apakah rahsia selawat? Apakah yang kita nak bawa daripada amalan selawat yang kita amalkan? Selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah nak menghubungkan hati kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila seseorang itu berhubung hatinya dengan Rasulullah, anak-anak kita ini dilimpahkan dengan kecintaan kepada Rasulullah. Diri kita, keluarga kita, masyarakat kita diajak, dipupuk jiwanya untuk mencintai Rasulullah melalui jalan selawat. Dihubungkan hati mereka dengan dekatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka di situlah sedang kita mendekatkan diri kita, anak-anak kita, masyarakat kita, keluarga kita kepada Allah. Dengan kita berselawat, bukan hanya sekadar kita memuji Rasulullah. Kita berselawat, kita sedang memuji Allah. Kita berselawat bukan hanya sedang menyebut tentang Nabi Muhammad sahaja. Kita berselawat, kita sedang menyebut tentang Allah. Kita sedang berzikir kepada Allah. Sebab itulah termasuk selawat itu adalah zikir. Dan selawat itu termasuk dalam kategori zikir. Jadi bila kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, di sana adanya keampunan Allah. Seorang yang banyak selawat, Allah akan ampunkan dosa. Seorang yang banyak selawat, Allah akan mengangkat darjatnya.
Seorang yang banyak berselawat, Allah akan limpahkan rahmat buat. Seorang yang banyak berselawat, Allah akan bagi hatinya ini ketenangan. Orang yang banyak berselawat, Allah akan membuka segala hijab-hijab hatinya, dibukakan pembukaan pada rohaninya, iaitu dari sudut pengenalannya kepada Allah. Ini jalan-jalan para kekasih Allah selawat. Amalan selawat ini adalah amalan para awliya Allah, bukan biasa-biasa. Jangan kita anggap Allah selawat, aku dah tahu dah selawat, aku dah biasa dah selawat. Selawat yang kita amalkan, kita dah buat, dah baca selawat, kita biasa dah dengar dari dulu, dari kecil lagi diasuh dengan selawat. Tapi kita buat itu, adakah kita faham, kita benar memahami akan rahsia kenapa selawat, kenapa dipupuk dari kecil lagi kena selawat. Biar kita buat ini dengan kefahaman dan dengan adanya perasaan kecintaan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Jadi bila kita selawat, kita sedang mendekatkan diri kita kepada Allah. Bila kita berhubung dengan Nabi SAW, Nabi ini tugasnya adalah membawa insan kepada Allah, membawa insan ini kembali kepada Allah. Kerana manusia ini, kita ini berhajat kepada Allah. Kita ini nak mengenal Allah, nak dapat redha Allah, nak dapat kebaikan dari Allah, nak dapat rahmat Allah. Kita tak dapat direct, mesti melalui wasilahnya Rasulullah SAW. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah berfirman, dan tidak kujadikan, tidak kuutuskan engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat segala alam. Rahmat ini segala kebaikan yang ada di dunia, di akhirat, di alam ini adalah mesti melalui jalan Nabi. Nabi itulah rahmat bagi segala alam. Maksudnya alam ini, kita sendiri tidak akan dapat menghidup satu kebaikan pun jika tanpa rahmat yang dibawa oleh Nabi SAW. Satu kebaikan, satu titisan hujan tidak akan turun ke bumi ini jika tanpa rahmat yang disebutkan tadi. Rahmatan lil alamin itu bagi sekalian alam. Inilah rahsia kenapa kita selawat, kita sedang memuji Rasulullah ini adalah kerana kita cinta kepada Rasulullah, kerana Rasulullah sumber segala kebaikan, sumber segala kerahmatan, sumber bagi segala yang kita inginkan, segala yang kita mendapatkan kecintaan, keredaan Allah. Nabi SAW. Sebab tu bila kita didik anak kita, masyarakat kita hidupkan tempat kita, surau kita ataupun dalam komuniti kita dengan banyaknya majlis-majlis selawat. Kita hubungkan hati-hati ahli qaryah kita ini dengan Nabi SAW. Maka di situlah kita sedang menghubungkan hati para ahli komuniti kita, jemaah kita ini dengan sumber bagi segala kebaikan. Kebaikan ini disandarkan kepada Nabi. Kalau kamu kata baik itu dari mana baik? Endorsementnya siapa yang kata baik? Mana boleh kita kata baik itu hanya kerana kita yang kata baik. Baik itu adalah siapa yang endorse, siapa yang luluskan, siapa yang kata baik satu orang. Itu adalah berdasarkan ajarannya Nabi SAW. Jadi kebaikan ini daripada Nabi. Allah memberikan kepada Rasulullah. Rasulullah itu utusan Allah. Rasulullah lah pintu untuk kita nak dapat kebaikan. Sumber segala kebaikan itu kepada Rasulullah. Jadi bila kita berselawat, bila kita memuji Rasulullah, kita mencintai Rasulullah, automatik pasti Allah akan membalas, Allah akan memberikan, Allah akan melimpahkan kebaikan, rahmat dan segala kenikmatan melalui
kita banyaknya berselawat. Itu jalan yang pertama, jalan ke Tuhan. Nabi membawa kita untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Melalui jalan ke Tuhan yang ini juga, Nabi SAW membawa kita agar kita benar mengenal Allah. Mengenal Allah bukan dalam bentuk hanya mengenal pada pemikiran, bukan hanya memahami akan sifat-sifat Allah, mengetahui sifatnya 20 sifat Allah, tahu, faham. Itu baru peringkat yang pertama. Kata para ulama, itu adalah pintu kamu untuk mengenal Allah. Belum benar-benar mengenal Allah, belum benar-benar bertauhid, belum sempurna mentauhidkan Allah. Mengenal Allah ini perlukan kepada proses jiwa kita, rohani kita, hati kita, perlu diproses. Setelah kita belajar tentang Allah, contoh kita belajar sifat 20, kita tauhid kita belajar. Itu ibaratnya kita sedang belajar teori, ilmu, pembelajaran, maklumat berkenaan dengan Tuhan. Kita belajar, dan itulah kita apa daripada awal kita sampai habis khatam kita baca. Adakah kita sudah mengenal Allah? Adakah cukup untuk kita mengatakan bahawa kita sudah mengenal Allah? Pada martabat yang pertama, benar, bukan kata-kata tak benar. Pada martabat yang pertama, ataupun dipanggil peringkat akal. Kenal Allah pada peringkat akal. Macam mana peringkat akal? Contoh, kita kata seorang itu ingin belajar tentang ilmu pertanian. Sini ada ahli, ataupun kata ahli petani lah. Jadi sawit banyak kan, kira sini. Kalau ada kebun apa ni. Seorang belajar ilmu pertanian, dia pergi masuk college, masuk universiti, masuk kelas, belajar tentang ilmu pertanian, belajar kursus 2 tahun, semua benda dia belajar. Tapi dia belajar duduk dalam dewan, duduk dalam ekon, dibentangkan oleh musyawarah contohnya. Teori-teori tentang ilmu nak berkebun, nak bercucuk tanam. Habis kursus, adakah dia sudah benar faham, benar menjadi ahli yang pakar dalam pertanian? Belum. Dia baru belajar teori baru. Dia baru belajar teori nak macam mana nak bercucuk tanam. Dia tak start lagi. Dia tak start lagi cucuk tanam tu. Tak sampai benih pun lagi. Ataupun mungkin kalau buat contoh-contoh saja baru. Tak ada satu kebun pun lagi yang dia buat. Berbanding dengan seorang yang dia terus praktikal, belajar dia itu dengan terus berkebun, terus ikut dengan orang yang berkebun, duduk di kebun, berhujan, berpanas. Selepas 2 tahun, mana lagi hebat, mana yang betul ahli dalam bidang pertanian? Seorang yang belajar melalui kelas dengan seorang yang belajar dengan praktik. Pastilah orang yang belajar dengan praktikal itulah pakar dalam bidang pertanian. Ini ibarat kita katakan dalam ilmu ketuhanan itu sama. Ilmu tauhid kita belajar dalam kelas, dalam kuliah, kita dengar itu teori. Di mana praktikalnya tauhid? Kita dah belajar ilmu, kita tahu Allah itu wujud.
Allah itu berkuasa. Allah itu Maha Pemberi rezeki. Allah itu sentiasa bersama kita. Kita tahu Allah Maha Kaya. Allah yang sentiasa melihat kita. Mana praktikalnya? Mana amalnya bagi ilmu tauhid? Ilmu ini kita kena amal. Takkan belajar. Dah belajar ilmu tauhid, mana amal ilmu tauhid? Maka amalan ilmu tauhid itu dia berhajat kepada proses dipanggil sebagai proses tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa, penyucian hati. Kenapa? Kerana kalau tanpa penyucian jiwa, ilmu yang kita belajar tentang Tuhan itu dia tidak masuk ke dalam hati, dia berlegar di minda kita, pada akal kita, pada lisan kita, maka kita hanya mengenal Allah sebatas teori, sebatas akal, sebatas lisan, tidak lepas daripada khalqu. Maka seseorang yang berada pada tahap ini, dia tidak akan merasai kenikmatan, kemanisan iman, tauhid mengenal Allah. Dia tidak akan merasai kebergantungan keyakinannya kepada Allah. Dia tidak akan dapat merasai redha, syukur dengan apa yang Allah kurniakan pada dia. Dia tidak akan dapat merasai sabar, kesabaran yang dia perlu hadapi dalam kehidupan. Dia tak akan mampu untuk merasai kelazatan dalam ibadah dia. Sebab dia meletakkan hanya Tuhan pada akal. Dan bila letak pada akal, akal ini terbatas. Akal ini ada masa dia lupa. Akal ini dia tak mampu untuk menerangkan Tuhan, sehingga dapat merasai ketinggian ataupun keagungan Allah itu boleh tak sampai. Sekadar akal dia boleh faham. Selepas faham, perlu diproses, terjunkan, junamkan hati kita pula dengan Allah, dengan proses tazkiyatun nafs ini yang dikatakan tauhid pada martabat rasa. Bukan hanya sekadar kita nak mengetahui Allah itu wujud, rasailah kewujudan Allah. Bukan hanya sekadar kita nak tahu Allah itu Maha berkuasa, rasailah kekuasaan Allah. Bukan hanya sekadar kita nak tahu Allah itu sentiasa bersama kita, rasailah kebersamaan dengan Allah. Rasailah kasih sayang Allah. Rasa ini adalah bentuk kepada rasa. Itulah praktikal tauhid. Dalam kehidupan kita nak sentiasa bertauhid. Di mana nak sentiasa bertauhid? Pada hati kita yang ingat pada Allah, pada hati yang sentiasa bergantung pada Allah, pada hati yang sentiasa bersangka baik dengan Allah. Walaupun datang musibah, walaupun datang kecelakaan, walaupun dalam hidup kita penuh kesedihan, tapi hatinya itu sentiasa bersangka baik dengan Allah, kerana dia kenal Allah yang maha baik. Dan kenal Allah ini bukan lagi kenal pada martabat, kenal Allah itu pada hati. Ini proses jalan menuju kepada Allah yang dibawa oleh Nabi SAW. Bukan hanya Nabi mendidik para sahabat itu kenal Allah itu begini-begini, tetapi limpahan pada hati para sahabat. Jika para sahabat itu tengok bagaimana Bilal bin Rabah ketika diseksa oleh majikannya, oleh tuan dia, diletakkan batu, apa yang keluar daripada lisan Ahad. Ini bukan boleh direka-reka, boleh dibuat-buat, boleh dipikir-pikir dengan akal. Itu keluar daripada qalbunya, hatinya yang benar mengenal Allah, yang boleh tahan kesabarannya dengan seksaannya. Maka ini kita kata tauhid pada martabat rasa. Yang ketiga, lebih mendalam lagi tauhid ataupun pengenalan kita kepada Allah adalah mesti mencapai kepada martabat pandangan. Ada orang dia ingat pada Allah dengan rasa, lebih tinggi lagi dia mampu mengingati Allah dengan pandangan. Bagaimana pandangan? Matanya, zahir matanya melihat alam ini, melihat makanan, melihat minuman, melihat apa juga di hadapan itu adalah makhluk. Tetapi hatinya
hatinya itu tersambung, berinteraksi, hatinya itu melihat ini semua adalah kenyataan. Melihat makanan itu adalah Ar-Razzaq, Allah sedang memperkenalkan dialah yang maha pemberi rezeki. Melihat anak istri kita ini adalah kasih sayang Allah. Melihat bukan hanya sekadar anak, bukan hanya sekadar pasangan kita. Melihat sahabat-sahabat, melihat anak ini, yang pokok bukan hanya banyak pokok, tapi pada pokok itu al-hayat Allah. Melihat matahari bukan hanya sekadar matahari itu adalah keagungan Allah, kehebatan jalannya Allah. Melihat bulan, indahnya bulan purnama, bukan sekadar melihat memuji bulan, cantiknya bulan, tetapi itu hatinya menyaksikan keindahan Allah tunjukkan pada bulan. Itu pandangan maksud. Tadi maksud ini martabat ataupun kita kata tangga-tangga dalam seseorang itu mengenal Allah. Jadi ini jalan yang Nabi bawa. Nabi bawa kita yang pertama jalan ke Tuhan. Dan jalan ke Tuhan itu bagaimana? Mesti mengenal Allah pada akal, pada rasa dan pada pandangan. Muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jalan yang kedua yang Nabi bawa ialah jalan kehambaan. Jalan ketuhanan itu hablum minallah. Itu kita dengan Allah. Yang kedua hablum minannas, ini jalan kehambaan. Seseorang yang benar mengenal Allah, seseorang yang benar hatinya merasai kelazatan dengan Allah, benar musyahadahnya, pandangannya dengan Allah, pasti akan menerbitkan, akan menumbuhkan sifat-sifat akhlak-akhlak yang terpuji. Inilah disebut sebagai akhlak kehambaan. Bagaimana kita nak tahu seorang itu baik? Bagaimana kita nak tahu seorang itu bagus? Melalui akhlak. Seseorang yang baik dia dengan Allah, pasti baik akhlaknya. Seseorang yang makamnya, ketinggian makamnya di sisi Allah, pasti akhlaknya akan berubah. Pasti akhlaknya akan baik. Ini kita kata, kita tak boleh kata orang tu hanya baik dengan manusia, tak baik dengan Tuhan. Kalau dia hanya baik dengan manusia, tak baik dengan Tuhan, maksudnya tidak seimbang jiwa dia, hatinya itu tidak betul dengan Tuhan. Di luar dia baik, zahirnya baik, dalamnya tak baik, itu dipanggil penyakit. Dipanggil sebagai nifaq. Luar baik, saya dengan Tuhan tak baik, solat tak ada, tak kenal Allah, biasa-biasa je, dan belajar sikit-sikit je, zikir tak kuat, selawat tak kuat. Tapi bagaimana dia dengan orang baik? Macam orang bukan Islam kan, kita kata orang Islam lama yang baik, tapi apa bezanya? Apa bezanya baiknya orang bukan Islam dengan baiknya orang Islam? Apa bezanya? Ataupun orang Islam yang beriman tapi dia tak baik, apa beza dia? Beza dia, seorang yang bukan Islam ataupun seorang yang dia tidak ada hatinya itu dengan Allah, tapi dia baik dengan manusia, dia baik, buat banyak kebajikan, banyak bersedekah. Kebaikan yang dia buat itu juga, kebaikan yang buat itu tidak landing. Tidak ada keterikatan dengan iman, tidak ada keterikatan ikhlas, itu tidak. Dia buat adalah untuk menunjukkan diri dia baik itu. Dia buat kebaikan itu adalah supaya disebut dirinya itu baik. Dia buat itu supaya orang kenal bahawa orang itu baik. Ataupun dia buat itu adalah kerana budaya, ataupun dia buat itu kerana adat di situ. Contoh dia kata orang Jepun, kata orang Jepun walaupun dia bukan Islam, tapi bagus disiplinnya, pembersihnya, baguslah pada zahirnya. Tapi kerana mereka tidak ada iman, adakah bagus? Tidak bagus pada hakikatnya. Tapi kebaikan luar itu bagus. Tapi apa kesan orang buat baik dalam keadaan baik tapi tidak ada iman? Kesannya bila sikit saja silap, sikit saja tidak sempurna kebaikan yang dia buat, dia akan stres. Dia akan rasa tidak ada
Maka bila rasa tidak ada lagi orang menghargai apa yang dia buat, mudahlah dia bunuh diri, terus bangunan. Sebab dia tidak percaya adanya pembalasan selepas kematian, adanya ganjaran, adanya surga, adanya pahala. Dia percaya. Dia tidak ada dia kata, oh mesti Tuhan akan membalas kebaikan kamu. Jadi dia buat baik ni, kalau orang tak hargai dia, mula dia stres. Dia bahaya. Sebab tu kalau penting seorang itu dia tak baik dengan manusia, mesti hatinya dengan Allah pun baik. Itu tanda seorang yang hatinya baik dengan Allah, dia mesti baik akhlak. Kalau dia hanya baik pada akhlak, dia tidak ada pengenalan dan kebaikan yang dengan Allah tidak ada, tidak bersambung, maksudnya kebaikan yang dia buat itu kebaikan yang merosakkan diri, merosakkan hati, merosakkan akhlak dia, jiwa dia, malah memberi kerosakan juga kepada masyarakat. Sebab apa? Dia membawa kepentingan diri. Dia buat baik untuk penting diri dia, nampak bagus lagi, tapi untuk apa? Untuk diberi pujian, untuk diangkat-angkat namanya, untuk disebut-sebut namanya, bagus ni fulan bin fulan. Ini orang tak rajin orang. Tapi bila orang tak puji dia, dia akan down, dia akan lepas semangat. Orang tak hargai dia, bermula menjauhkan diri. Maksudnya dia bukan buat kerana dia mengetahui Allah itu akan bagi ganjaran dan kebaikan kepada dia. Dia buat itu kerana manusia. Dia buat itu kerana ingin dipuji. Bila tidak ada orang hargai, maka dia mundur diri. Ini masalah. Jadi jalan yang Nabi SAW bawa ini jalan kehambaan. Jalan ini maksudnya sebagai bukti, sebagai kita kata seorang yang baik dengan Allah, dia mesti dia akan menjaga hubungan dengan orang di sekeliling dia. Dia mesti menjaga hubungan dengan keluarga, dia mesti menjaga hubungan dalam masyarakat, dan dia mesti melihat apa dua masalah dalam masyarakat ini, tidak akan senang hatinya. Dia akan merasa macam mana nak tolong orang yang susah, orang yang tidak dapat didikan agama, orang yang rosak akhlaknya, apa yang perlu buat. Dia akan banyak berfikir untuk kebaikan orang lain. Dia bukan untuk kebaikan diri dia, untuk kepentingan orang lain. Ini yang jiwa yang ada pada Rasulullah SAW. Untuk kepentingan umat, bukan untuk kepentingan diri. Dia buat orang kecil ke, orang puji ke, dia tetap jalan. Orang cakap ke, orang tak cakap ke, dia tetap buat. Ini akhlak yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Sebab itu Nabi yang sampai diancam bunuh, sampai nak tangkap Nabi, nak bunuh Nabi, nak buangkan Nabi daripada Mekah. Awal-awal Nabi tetap jalan. Hinggalah Nabi diperintahkan hijrah. Nabi berhijrah. Itulah Rasulullah SAW. Bagaimana Nabi dengan kekuatan tauhidnya itu, maka menzahirkan akhlak kehambaan. Jadi kita kena dulu jalan ketuhanan dan jalan kehambaan. Jadi kita pada hari ini kita program yang santai komuniti kita kata, dan ada pengisian dengan ziarah pergi dan tempat orang susah, dengan selawat lagi, pelbagai tempat. Ini menggabungkan elemen ketuhanan dan kemanfaatan. Elemen ketuhanan ibadahnya ibadah spiritual, zikir, selawat, solat jemaah, baca Quran. Ini dipanggil ibadah spiritual, ibadah untuk kuatkan rohani kita dengan Allah. Adapun kehambaan, jalan kehambaan, ibadah ini disebut sebagai ibadah kemasyarakatan, ibadah sosial, ibadah ziarah orang sakit, ibadah ziarah orang yang meninggal, ibadah membantu fakir miskin, ibadah memuluskan anak yatim. Ini ibadah bukan ibadah itu hanya dalam bentuk solat dan sebagainya. Itu ibadah kita dengan Tuhan. Ini ibadah kita dengan masyarakat. Ibadah ini lebih besar, lebih hebat lagi berbanding ibadah itu. Ibadah kemasyarakatan ataupun disebut sebagai ibadah sosial lebih hebat, tinggi nilainya berbanding
ibadat kita dengan Allah dari sudut pintu. Sebab bila kita hanya menumpukan pada zikir, pada selawat, pada solat kita, baca Quran kita, tanpa kita pedulikan orang sekeliling kita, ini kita dengan Allah. Kita hanya dapat ganjaran pahala kita dengan Tuhan. Tapi kalau kita bantu orang susah, kita bimbing orang yang jahil, kita bagi ilmu pada orang yang tidak tahu, kita kenyangkan perut mereka yang lapar, kita bagi didik akhlak mereka yang kerosakan akhlak, kita sedang menyelamatkan hamba-hamba Allah. Kita sedang menyelamatkan umat-umat Muhammad, umat-umat Nabi SAW. Mereka yang ini, orang-orang yang lemah ini adalah mereka yang disebut sebagai para kecintaan Nabi SAW. Orang yang fakir miskin Nabi cinta, orang anak-anak yatim Nabi kasih, orang yang diberi ujian susah, hatinya itu dekat dengan Tuhan. Jadi bila kita bantu dia, kita bukan hanya sekadar bantu dia saja, tapi sebenarnya kita sedang membantu diri kita. Bila kita bantu dia, dia berdoa kepada Allah, dia terhutang budinya, dia doa kepada Allah, maka di situ lagi besar kita akan dapat ganjaran kenikmatan yang Allah janjikan. Lepas itu kena jalan dulu, bukan hanya sekadar jalan ibadah spiritual dan ibadah kerohanian tadi, tapi juga jalan kehambaan, jalan kita menghubungkan silaturahim, menziarahi kawan-kawan kita, sahabat kita yang sakit, saudara kita yang sakit, dan jalan kita mencari mana pintu-pintu rumah-rumah anak-anak yatim, janda-janda, ibu-ibu tunggal yang dalam keadaan kesusahan. Cari. Inilah yang dibuat oleh Sayyidina Umar ketika beliau menjadi khalifah. Malam dia bukan dihidupkan dengan banyak tahajud. Sayyidina Umar kata malam dia pikul beras, pergi ke pintu-pintu rumah rakyat, cari mana yang kelaparan. Siang hari dia banyak menguruskan negara. Malam hari ibadah turun kepada rumah-rumah orang. Dengar ada yang kelaparan, ada yang bertidur, ada yang kelaparan, sebagainya, tak boleh tidur, lapar, anak-anak nangis, dibantu, beri tepung, diberi. Ini ibadah yang sangat tinggi di sisi Allah. Jadi apa yang kita buat pada kongres ini adalah besar dan sunnah Nabi SAW. Kita bawa masyarakat kita untuk kembali kepada ajaran Nabi dalam keadaan penuh santai, bukan dalam keadaan mesti kena menunjukkan kita kata dengan hanya program-program yang berbentuk dilihat Islami dan sebagainya, tapi kita buat dalam bentuk kemasyarakatan. Kita pergi sama-sama jalan, kita pergi bantu, bagi hadiah kaum miskin. Hidupkan surau ini sebagai pusat komuniti, pusat kemasyarakat, bukan hanya sekadar pusat ibadah. Jadikan juga surau tempat kita sebagai tempat ibadah sosial. Malah kalau lebih bagus lagi, bukan hanya sekadar kita menunggu di sini, tapi kita bawa cahaya yang ada di surau ini, kebaikan yang ada di surau ini kepada rumah-rumah jiran-jiran kita, rumah ahli qalbi kita. Yalah, saya faham. Saya pun orang AJK Masjid Surau. Pada mana surau masjid ni, matlamat dia, misi dan visi dia sama dia. Nak imarahkan masjid, nak ramaikan ahli jamaah supaya penuh surau masjid kita. Bagus, itu memang sepatutnya begini. Tapi kadang-kadang kita terlupa. Mohon maaf, bukanlah kita nak kata, tapi maksudnya kita kena faham itu. Kadang-kadang mungkin ada di kalangan ahli tarikat kita, jiran kita ini, yang keperluan
hidup itu tak cukup. Kelaparannya, sehingga dia kerja sampai 2-3 kerja. Hal yang malas tu memang ada dia malas. Yang tak datang ada. Tapi ada juga di kalangan mereka ini bukan ditang, tapi tidak berkesempatan. Jadi kitalah yang membawa cahaya hidayah yang ada di sini, bawa surau masjid ini ke rumah-rumah mereka. Kalau mereka tak mau datang juga itu, terpulanglah. Hidayah itu milik Allah. Bukan kitalah yang menentukan mereka boleh datang atau tidak. Kerja kita meneru, kita bawa apa. Bukan kerja kita nak menilai mereka. Bukan kerja kita apalah orang tak ada di rumah. Sejangkau dia. Pilihan Allah. Kita kena faham. Pilihan Allah. Hidayah. Kadang kita tidak terbuka hatinya, tak boleh datang. Jadi kita kata pihak kita lah, kita muhasabah pihak dia ada salahnya, kita tidak kata kita lah salah, mereka tak salah. Jadi kesalahan kita pun ada kekurangan kita muhasabah apa kekurangan yang kita mungkin kita tak pernah tanya khabar mereka. Mungkin kita ada, mungkin mereka ini ada, kita kata halangan-halangan yang kita tidak tahu, kita tak pernah tanya. Halangan-halangan yang mereka hadapi. Jadi kita bertanya khabar, bawakan jarah mereka, sampaikan bantuan-bantuan, maka insya-Allah jika benar ikhlas kita buat ini adalah kerana untuk mengikuti apa yang Nabi bawa. Kita nak bawa cahaya yang ada di sini, kebaikan yang ada di sini, supaya mereka mendapat terbiasa cahaya-cahaya ini, cahaya daripada ibadah yang kita buat, kebaikan yang kita dah buat. Di mana kita nak biar nampak, lahirkan kebaikan di luar ini kepada umat, lahirkan kebaikan-kebaikan. Maka kita pergi rumah-rumah. Jadi di situlah insya-Allah bila benar kita bawa, mereka akan tertarik hati mereka. Kalau datangkan hidayah kepada mereka, mereka akan kembali datang meramaikan rumah. Apabila rumah Allah sudah terbina dalam hati mereka. Ini sabit daripada hadis Nabi SAW. Nabi SAW sebut qalbul mu'min baitullah qalbul mu'min. Allah itu adalah hati orang yang beriman. Maksudnya apa? Maksudnya hati orang yang beriman itu dia adanya ingatan daripada Allah, kekuatan tauhid daripada Allah, kenan daripada Allah, kasih daripada Allah. Itulah sebenarnya rumah Allah. Dan orang yang memiliki itu, dia pasti akan datang ke rumah. Dia pasti akan tertarik, terikat hatinya untuk datang ke masjid surau. Jadi kadang kita tak lupa paksa, kita tak tarikan. Itulah sedikit perkongsian atau pengisian untuk malam ini. InsyaAllah nanti kita ada program lagi kan, dengan maulid, qasidah dan sebagainya. Jadi saya mohon maaflah jika apa yang disampaikan kekurangan khidmat saya, dan terima kasih atas kegiatan menganjur bersama dalam ini. Bertanya, silakan. Nama saya Ali Terumuhan. Saya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan yang telah memperkenalkan kita mendekatkan diri kepada Allah dan Rasul. Jadi untuk kita, apakah cara-caranya untuk, dan ada cara lain ke untuk kita mendekatkan diri kepada Allah dan Rasulnya, dan Rasul? Kalau saya kenal itu Cik Guzul, kerana wajahnya. Jadi
Apa cara untuk kita mengenal lebih rapat lagi kepada Allah? Pada Allah. Pada Rasulullah. Itu tidak. Kepada Rasulullah. Pada Rasulullah saja. Kalau naik itu banyak. Itu aja. Mengenal maksudnya cara kita mengenal Rasulullah. Ya. Cara lebih dekat dan kalau ada maknanya cara-cara untuk lebih dekat lagi. Umpamanya sama-sama kita yang mengikuti Rasulullah, apa ada ke dia punya amalan untuk dapatkan sesuatu. Jadi soalan dia sedang berkenaan dengan mengenal Rasulullah SAW bagaimana supaya kita lebih mengenali. Jika kita katakan ada amalan untuk bermimpi bertemu dengan Rasulullah kan? Jadi yang pertama kita perlu pahami dulu apakah maksud kita nak sampai kita kata untuk mengenali Rasulullah itu. Yang pertama mengenal Rasulullah ini dan mengenalnya dari sudut kepribadian Rasulullah. Maka itu perlukan kita belajar sirahnya, syama'ilnya, tentang apa semua kisah-kisah berkenaan Rasulullah. Bila kita mengenal akan sisi kepribadian Rasulullah, maka akan menumbuhkan cinta kita kepada Rasulullah. Itu yang pertama, sisi yang pertama. Jadi yang kedua adalah kita mengenali akan dari sudut Rasulullah itu bukan hanya pada kepribadian, tetapi dia adalah wasilah kita kepada Allah untuk membawa kita kepada Allah. Maka jalan yang melalui jalan selawat. Bila kita banyak berselawat, di situ rohani kita berhubung dengan hak rohani Rasulullah. Pada diri kita ini, kita adalah daripada rohani kita berunsur cahaya. Jadi Rasulullah itu rohani kita unsur cahaya, nur. Ini panggil nur Nabi. Jadi bila kita selawat itu cahaya itu akan menyambut, akan membawa hati kita ini rasa dekat dengan Rasulullah, rasa rindu kepada Rasulullah, rasa cinta kepada Rasulullah, rasa ingin bertemu dengan Rasulullah. Bila kita banyak selawat, bukan benda itu dipaksa-paksa dengan emosi, tapi dia datang dari dalam. Bila kita banyak berselawat, maka bila ingin bertemu, berjumpa, ini dikatakan anugerah bila Allah memberikan, bukan semestinya dan bukan itu matlamatnya. Anugerah apabila Allah memilih, diberikan dapat mimpi bertemu dengan Rasulullah. Ada yang tidak bermimpi, tetapi hatinya sangat cinta kepada Rasulullah, sehingga akhlaknya itu dia ingin ikut segala ajaran akhlak Rasulullah. Dan matlamat yang paling besar yang kita belajar, kita mengenal Rasulullah ini bukan untuk kita hingga bertemu dengan Rasulullah. Bukan itu kepuncak yang paling tinggi. Kepuncak yang paling tinggi adalah untuk kita nak mengenal Allah. Rasulullah tak bawa kita mengenal Allah. Ada orang yang bertemu dengan Rasulullah, dia berjumpa dengan Rasulullah dalam mimpinya, tetapi itu adalah ujian, itu boleh jadi. Bagaimana? Dia mula merasakan kemuliaan diri, dia mula merasakan dirinya lebih, merasakan dirinya itu sudah diiktiraf. Ini bahaya. Ini bahaya dalam perjalanan kerohanian. Maka menyebabkan hatinya memiliki wujud keakuan diri, merasa diri ini sudah diterima oleh Allah. Kita dalam perjalanan kita kepada Allah, apa pun kelebihan yang diberi, nak tahu itu adalah kebenaran ataupun tidak, kita perlu lihat adakah dia membawa kita kesombongan ataupun membawa kita lebih lagi kita rasa rendah diri kita dengan Allah. Kalau kita jadi kesombongan, maka itu menyebabkan bukan kebaikan pada diri. Jadi jalan kita banyakkan selawat, banyakkan selawat, Allah akan bukakan tentang rahsia hakikat Nabi. Hakikat Nabi ini apa? Tak bawa kita kepada itu. Bukan perhatiannya ialah kepada bertemu dalam mimpi.
Ya, ada yang betul dalam mimpi. Boleh tak betul, tidak ada masalah. Tapi apa niatnya, apa tujuannya nak jumpa dalam mimpi? Ya. Betul lah kita rindu, mesti nak jumpa. Ada orang dia jumpa, alhamdulillah, syukur. Tapi jangan kita terikat di situ. Yang kita terhenti di situ, mesti mimpi bertemu Rasulullah barulah benar mengenal Rasulullah, tidak semestinya. Harap terjawab apa yang ditanya itu. Kalau kita meninggal dunia dan kita akan diajukan kemarin kepada mereka, siapa lelaki ini? Apa jawab kita? Kita mengenal dengan rohani, kita bukan mengenal dengan mata zahir kita. Rohani kita yang benar sudah mengenal Rasulullah. Rohani kita mampu menjawab, walaupun kita tak pernah melihat dengan mata zahir. Rohani kita sudah ada perhubungan ini. Jangan kita fikir kalau akal kita mesti melihat, maka kita kena lihat. Wallahu a'lam, itu yang saya belajar. Tentang amalan tu Muhammadiyah pun ada yang ngaku memang dia punya anak muridnya semua ada yang ikut, tapi dia tak mau terangkan Muhammadiyah. Cuma ciri-ciri yang amalan yang untuk ketemu Nabi memang ada. Iya, memang ada. Saya pernah dengar. Ada selawat khusus, ada solatnya, ada. Tapi saya tak sebutkan di sini sebab saya apa yang diajar oleh guru saya bukan membawa supaya orang nak pergi ke situ. Tapi kita nak bawa kepada Allah. Wallahu a'lam. Terima kasihlah. Soalan bagus, soalan itu. Maaf kalau ada kekurangan, kesilapan apa yang disampaikan. Subhanallahumma wa bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah, terima kasih Ustaz atas kuliah yang disampaikan tadi. Semoga apa yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Amirul memberi manfaat dan pengajaran kepada kita semua, insya-Allah. Jadi saya tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.